Dalam perkembangan lain, bagi mempromosi Sekolah Seni Malaysia SSEM ke peringkat lebih tinggi, Festival Mutiara Seni Sekolah Malaysia FMS dianjurkan tahun ini. Ia bagi memberi ruang kepada pelajar sekolah berkarya dalam bidang muzik, seni tari, teater dan seni visual bertempat di panggung eksperimen Akademi Seni Budaya dan Warisan Kebangsaan Aswara di Ibu Negara FMS 2018 mengetengahkan produksi daripada 5 sekolah seni. Ia melibatkan 162 pelajar dari tingkatan 2, 3 dan 4 yang dibimbing oleh 40 guru dan jurulatih. Sekolah yang terlibat pada adalah Sekolah Seni Malaysia Johor, Sekolah Seni Malaysia Sarawak, Sekolah Seni Malaysia Kuala Lumpur, SMK Muhibah Sungai Siput, Perak dan SMK Ulu Purang, Sandakan Sabah.